Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada penonton ataupun penilai penghutangan saya kali ini. Nama pertama kali ialah saya Surina Sura Narumping, ingin membentangkan tema yang telah saya pilih, iaitu tema konstruktivisme. Kalau kita lihat kepada cara pembelajaran tradisional, dia lebih berpusatkan kepada guru dan pelajar lebih kepada pasif. Jadi bila tema konstruktivisme diaplikasikan ke dalam bilik darjah, peranan guru semakin berkurang, di mana guru hanya memberi bimbingan kepada pelajar dan pelajar melakukan aktiviti pembelajaran mereka sendiri untuk membina pengetahuan mereka sendirilah. Yang dimaksudkan ialah pelajar terlibat secara aktif dalam pembelajaran mereka sendiri. Maksudnya di sini mereka meneroka pengetahuan mereka sendiri dengan bimbingan guru. Beralih kepada peranan guru untuk bagaimana mengaplikasikan konstruktivisme di dalam pengajaran mereka untuk mewujudkan proses pembelajaran yang berkesan. Pertama ialah pengajaran berpusatkan pelajar. Berpusatkan pelajar seperti yang telah saya nyatakan di tadi, pada bahagian pengenalan secara umum, iaitu penglibatan guru adalah kurang, dikurangkan ataupun penglibatan pelajar dan mereka memainkan peranan mereka lebih daripada yang kebiasaan seperti yang berlaku di pembelajaran secara tradisional lah. Kalau kita lampirkan secara nisbah lah, penglibatan pelajar adalah 10, di mana penglibatan guru adalah nisbah 2. Maksudnya di sini ini menunjukkan penglibatan pelajar lebih banyak daripada guru. Oleh itu, bila penglibatan pelajar lebih banyak di dalam kelas berbanding dengan guru, guru perlu bijak mengawal situasi kelas agar situasi kelas tidak hanya seperti huru-hara yang akan berlaku ketika ketiadaan guru. Sebagai contohnya, nisbah penglibatan guru dan penglibatan pelajar ini di dalam kelas, iaitu guru akan, contohnya dalam subjek sains ataupun yang subjek-subjek lain yang memerlukan penglibatan ataupun melibatkan pelajar secara aktif, iaitu aktiviti eksperimen di dalam makmal. Guru akan memberikan atau menerangkan prosedur untuk menjalankan eksperimen tersebut. Jadi, guru akan membahagikan pelajar kepada beberapa kumpulan kecil. Kemudian, pelajar akan mengendalikan eksperimen tersebut dengan berdasarkan prosedur yang telah diterangkan oleh guru sebentar tadi. Kemudian, pelajar akan mengalami proses penerokaan maklumat mereka sendiri di samping berinteraksi dengan rakan sekelas untuk mendapatkan jawapan dalam melalui eksperimen tersebut. Seterusnya ialah mempertimbangkan pengetahuan dan pengalaman pelajar. Mempertimbangkan pengetahuan dan pengalaman pelajar adalah penting kerana ia melibatkan ketersediaan ataupun persediaan pelajar untuk melalui proses pengajaran dan pembelajaran bagi sesuatu topik. Misalnya, guru mengajar konsep urusan jual beli antara pengguna dengan pembeli. Guru akan menerangkan konsep urusan jual beli antara penjual dengan pembeli terlebih dahulu. Kemudian guru akan memberikan gambaran ataupun contoh berdasarkan persekitaran mereka. Yang contohnya situasi di kantin sekolah. Pihak kantin adalah pihak penjual dan pelajar adalah pihak pembeli. Jadi bila pembeli menawarkan sejumlah wang untuk mendapatkan barang dan penjual adalah menawarkan barangan kepada
pelajar yaitu makanan. Jadi urusan urus jual beli itu berlaku di situ. Jadi ia melalui situasi ini, guru boleh memulakan proses pengajaran set industri dengan contoh yang berdekatan. Dia memudahkan pelajar menyerap konsep tersebut dengan lebih memahami dan bermakna untuk mereka lah. Adalah aktif mengambil bahagian dalam pembelajaran mereka sendiri, melakukan asimilasi dan akomodasi, mencerminkan pengalaman mereka sendiri, dan terakhir adalah bimbingan zone development proximal. Aktif mengambil bahagian dalam pembelajaran mereka sendiri ialah pelajar melakukan penerokaan dan pencarian maklumat secara sendiri. Maksudnya di sini, selepas sesi pembelajaran dan pengajaran, pelajar digalakkan untuk mencari maklumat tambahan untuk menjadikan pemahaman mereka lebih bermakna, dan mereka boleh berkongsi maklumat tersebut dengan rakan. Dan membolehkan semua kan asimilasi dan akomodasi. Seperti yang kita tahu, asimilasi adalah penyerapan maklumat baharu ke dalam struktur kognitif. Kemudian akomodasi ialah mengubah sesuai skema maklumat baru dengan pemahaman semasa mereka. Jadi bila asimilasi dan akomodasi berlaku, pada suatu tahap dia akan muncul satu tahap keseimbangan. Okay. Seterusnya ialah mencerminkan pengalaman mereka sendiri. Skemata dibina daripada pengalaman mereka sendiri. Maksudnya di sini, pengalaman mereka sendiri mereka akan guna untuk memahami sesuatu topik yang telah diajar ataupun sedang diajar oleh guru. Jadi pelajar perlu mengetahui bagaimana untuk mengenai gaya pembelajaran mereka. DP adalah jurang antara apa yang pelajar boleh lakukan tanpa bantuan dan apakah yang pelajar boleh lakukan dengan bantuan. Jadi bila di pusat ini, ia merujuk kepada apa yang pelajar boleh lakukan ataupun boleh selesaikan selepas tanpa memerlukan bantuan. Di sini pada peringkat kedua iaitu warna ungu ini ialah what I can do with help. Maksudnya apa yang boleh pelajar lakukan dengan bantuan yang telah diberikan oleh guru. Dan kemudian pada tahap yang ketiga adalah what I can do. Maksudnya apa yang pelajar boleh lakukan tanpa bantuan yang diberikan oleh guru. Jadi ini adalah berdasarkan keupayaan untuk menyelesaikan masalah tanpa memerlukan bantuan dan tahap potensi perkembangan keupayaan menyelesaikan masalah di bawah bimbingan. Nah, okay, di sini kita lihat bila kita imbas balik ialah dia kemudahkan induksi dengan persoalan mengenai banjir. Jadi bila induksi berlaku, pelajar akan terlibat aktif untuk menjawab persoalan yang ada. Okay, di sini guru memberikan secara umum sesuatu maklumat tersebut. Jadi yang membantu pelajar untuk berfikir lebih mendalam mengenai sesuatu topik. Okay, di sini bila ada penyoalan, maksudnya pelajar lebih berminat untuk meneroka dengan lebih mendalam, dan interaksi ini adalah mewujudkan hasil pembelajaran.
dia menyatakan ialah semua pelajar terlibat aktif dengan soal jawab yang berlaku di dalam kelas untuk membuat oleh maklumat. Jadi guru akan meminta ataupun menggalakkan pelajar untuk mencari sendiri melalui penerokaan secara mendalam mengenai suatu.